Okey, kita teruskan soalan pertama topik bulatan kita hari ini. Oh, saya belukir ni. Dalam rajah ACB ialah tangent kepada bulatan C. Eh? ACB ialah tangent. Eh? Tangent maksudnya ni, bila kita jumpa tangent, ada dua formula dan yang tangent. Yang ni selalu banyak kali saya ulang-ulang bagi kamu tak lupa kan. Eh? Iaitu tangent, cerita dia ada dua. Kisah tangent ni bukan tanggang ni, tangent. Dua eh. Yang pertama, apabila satu bulatan berjumpa dengan tangent. Okey. Apabila tangent ni, di tempat tangent ni dia jumpa dengan pusat, maka akan menghasilkan satu sudut automatically 90 darjah. Dia tak bagi tahu pun kena tahu. Okey. Yang kedua, apabila satu bulatan berjumpa dengan tangent, dia tak lalu tengah-tengah tu ataupun dia lalu tak kisahlah asalkan dia membentuk satu segitiga yang menyentuh semua lilitan dia mesti sentuh semua lilitan. Jadi sudut dia adalah berselang seli. Macam mana selang seli ni? Nampak ni ada dua A, ini B. Jadi maksudnya yang A ni dia akan masuk pergi belah sana. Ah, ha, ini pun A jadi dia sama. Manakala yang B pula dia akan ni masuk pergi belah sini. Dia cross. Dia akan jadi B sama. Itu formula kita dalam topik bulatan ni. Yang paling penting lah. Tengok. Okay. Ya. Okay, yeah. eh. Tengok. Ha. Dia nampak kot. Dia nampak sikit sikit eh. Okay. Boleh cikgu. Boleh kan? Ha, itu formula pertama. Cerita pasal apa? Pasal tangent. Yang ni kita nak guna ni. Ha, boleh guna kat sini. Pasal tangent ni boleh guna kat sini. Macam mana nak guna? Same point je tengok. Bila kita nak guna kat sini, tengok cerita dia. Ini segitiga. Kan? Dalam satu segitiga, sudut kita mesti 180. Jadi kita boleh cari benda kat sini. Siapa kat sini? X nampak. X masuk dalam dia duduk kat sini. Sini pun X. Ha, kita guna konsep apa tadi? Ha, ni. Tangent ni. Ha, selang, seli. Okay? Jadi kita dapatlah cari X. Okay, 180 sama dengan X campur 65 campur dengan 70 dapat. Jadi X sama dengan 180 tolak dengan 65 tolak dengan 70. Ha, tekan kalkulator berapa dapat? 45 cikgu. 45 darjah. Ini antara soalan yang mudah lah. Ha, tapi kadang-kadang kalau tak tahu panjang cerita dia. <laughs> kalau kalau tak tahu formula ni boleh masuk tu. Panjang cerita dia. Lain je jadi. mampu apa jadi, jadi. Ha? Okay yang pertama. Nombor dua. Ha, nah, tengok nombor dua. Nombor dua kat situ. Kita saya ni kena lipat. Kita saya F4. Okey. Soalan nombor dua saya kat sini. Dalam rajah ABC adalah tangent. Lagi sekali, ABC adalah tangent kepada bulatan pada titik B. O adalah pusat. Bila tangent jumpa dengan pusat Pemula kita tadi apa Dia akan jadi 90 darjah Yang pertama Dan dia ada segitiga nampak ha, Dia ada segitiga Bila dia ada segitiga Dia juga boleh jadi apa Dia boleh jadi yang crossing tadi Cross-cross tadi Boleh jadi okay. Soalan dia Cari sudut BDE Mana BDE B D E Sini Okey Ha, sudut kat sini saya letak Dia tak ada X kita letak Bagi senang, Sebab kita selalu pakai X okay. Jadi kalau kamu tahu tadi Pakai cross tu silang Yang ini sama dengan sini ha, Sama Jadi secara umumnya ha, Idea kita nak dapatkan X kita Kalau saya dapat sudut kat sini Maka dapatlah X Kenapa? Sebab sudut ni 90 darjah Kalau saya tahu sudut ni Dapatlah X apa dia bagi? 28 cantik. Kamu tengok dia bagi. Kan? Dia bagi ni apa? Ini saya panggil dia potongan kek. Segi tiga kaki sama. Ini ha, formula untuk ni. Jadi sini dengan sini adalah sama. Jadi kalau sini 28. Sini pun 28. Dapatlah cari X kita. Guna formula apa? 90 darjah. Jadi X sama dengan 90 tolak 28. Dapatlah jawapan kita kat situ. Berapa dapat ni? 62. Ha. Dia objektif ya. Soalan bulatan ni kebanyakannya objektif saja. Itu ha, pun nampak. Saya dah guna dua-dua ni. Dah guna dua-dua. Kan? Ha, dua-dua dah pakai. Tambah satu lagi ni. Ah ha, ini. Macam-macam lah. Ada zaman dulu saya kadang-kadang masa saya mengajar form 3 ni form 3 saya ajar saya beritahu ini hanger Bentuk hanger macam-macam lah nama kan dia letak lah nama suka hati lah boleh ingat sudah ya. Eh? Okay. kita pergi dekat soalan nombor 3 soalan nombor 3 yang tak nampak boleh tengok yang saya share tu clear sikit lah kan eh? ok dalam rajah PQR ialah tangent PQR ialah tangent ni ialah tangent kepada bulatan titik Q Oh, adalah pusat. <coughs> lagi sekali, bila kita jumpa pusat saja, dia akan jadi apa? Sembilan puluh. Ha, dia akan jadi sembilan okay. puluh. Bila sini sembilan puluh, cerita ni, apa lagi? Bila sembilan puluh, maksudnya dia suruh cari apa? Dia suruh cari X. Bila dia suruh cari X, kamu tengok betul-betul cerita dia pasal apa. Okey, ha, cerita dia. Ada pelajar kata yang ini x dia dengan x ni tu jaga-jagalah. Tu bahaya. Yang ini kita tahu sudut dia. Kenapa kita tahu? Yang ini tadi apa? 90 darjah. Bila 90 darjah, sini kita tahu iaitu 90 tolak dengan 65 kita akan dapat kat sini 25. Sini 25. Ha, sapa Ini kita pakai roket. Okay. Yang ini dah pakai 65 dah pakai. Yang belum pakai apa? 110. Dalam matematik senang je. Kita boleh cam. Ha, seorang dah pakai. Seorang lagi belum. Okay, yang ni. 110. 110 apa guna dia? Sudut di pusat. Sudut di lilitan. Ni tengah. Ni tepi. Apa formula kita? 2 kali ganda. Ingat lagi. Jadi kalau sini 110 yang besar. Yang kecil je bahagi 2 lah. Kita akan dapat sini 55. Nampak? Dan kita ada tambah lagi satu formula yang jarang-jarang kamu tahu. Iaitu kita panggil dia formula R-Roket. Ini roket. Roket formula dia senang je. Ada A, ada B, ada C. Ha, ini formula roket. Okay. Yang pertama ni roket ni formula simple je. Kepala C sama dengan kaki campur kaki. A campur B kepala sama dengan A campur B. Ha, itu formula kita. Kena ingat eh. dah jadi susah soalan ni. Ha? Lah. Dia jadi senang. Jadi kalau sini 55, sini 25, berapa X? Dah dapat dah, dah jawapan. Iaitu X sama dengan 55 tolak dengan 25 dapat jawapan 30 B. Okey. Macam biasa kalau ada soalan tanya eh? Saya, saya rasa kena besarkan sikit lah. ha. ha. nampak clear sikit baik ya. Eh? okay. Boleh, boleh, boleh faham lagi? Boleh ikut kan? Belum jumpa yang pelik, -pelik lagi, sabar, sabar Tapi ni pun sebenarnya susah dah ni ha, Ni level dia dah masuk level kira, -kira hebat juga ni okay. Number 4 Nombor 4 eh Soalan nombor empat ni kalau kamu tengok. Dalam raja ABC ialah tangent kepada bulatan pada titik B. Ha, ni tangent. Tangent pada titik B. Bila tangent ada apa? Ada segi tiga. Nampak? Ha, apa formula segi tiga kalau jumpa segi tiga? Dia cross. Ingat, eh? jumpa segi tiga dia cross. Dia silang. Ini 66 ni dah boleh masuk ke dalam. Maka sini adalah 66. Uh, dah boleh masuk ke dalam kan. Okey. Boleh? Kemudian kamu tengok dia bagi apa kat sini? Dia bagi dekat sini berapa? 34 dan kita boleh cari pula kat sini berapa? Kenapa? Sebab garisan ni ni sudut ni, sudut ni, sudut ni. Tiga-tiga sudut ni dia satu garis lurus. Jadi jumlah dia garis lurus berapa? 180. Okey ataupun kalau kamu malas nak masuk kamu ambil tiga ni letak sini. Boleh je. Ni letak sini pun boleh, tak ada masalah. Kan? Okey, saya letak sini, letak sini boleh juga. Ha, ni kita pakai apa konsep silang. Kita boleh cari sini sama dekat cerita ni. Jadi 180 tolak 66 tolak 34. Ha, jadi kita akan dapat situ uh, Eh, berapa ni? 80, betul? Betul so, 80 okay. Kan? Ha, jadi sekarang kita dah boleh kira X Macam mana nak kira X? Macam-macam cara boleh pakai Ada macam-macam cara Kita dah ada banyak benda, banyak benda kita boleh guna Yang pertama, saya boleh gunakan segitiga besar Ha, saya boleh guna segitiga ni untuk cari x. Nampak? Ha, apa formula dia? Segitiga besar ni. Yang ini kita gunakan x maksudnya segitiga dia yang ini 180 sama dengan apa? x campur 34 campur dengan 80 campur dengan 34. Ha. Itu kita guna yang segitiga besar. Okey. Yang mana jawapan kita, kita akan dapat X sama dengan apa? 180 tolak 80, 100. 100 tolak pula dengan 68. 100 tolak 68 tinggal 32. X sama dengan 32. Okey. Itu yang pertama. Satu lagi. Saya akan perkenalkan satu lagi formula. Formula ni akan jadikan benda ni senang. Eh? Formula. Kalau ada satu segi tiga. Tak kisah segi tiga tu macam mana bentuknya. Ha, tapi syarat dia apa? Dia kena ada dua sudut dalam. Satu sudut luar. Nampak? Tak kisah kat mana dia duduk. Okay? Yang ini sudut dalam. Ini sudut luar. Ha, formula dia sama macam roket. tadi. Ha, sama macam roket. Yang mana? Ini A. Ini B. Ini C. <laughs> formula dia. Kan? Jadi apa jawapan kita? A campur B sama juga dengan C. Itu formula dia. Ini untuk segi tiga. Ha, siapa yang tak tahu, tengok. Ha, jadi maksudnya, kalau ikut formula tadi nak cari X, senangnya kita ambil apa? 66 tolak aja dengan 34. Dapat ni? Dapat. Ha. ha, dia, dapat, dia akan dapat jawapan sama. Pusinglah macam mana pun. Dia akan dapat jawapan sama. Jadi kita kalau pakai formula ni, dia lagi cepat. Kamu akan tangkap cepat. Tak kisahlah segi tiga tu kat mana. Okey, contoh. Uh, cikgu saya tak nak pakai segitiga ni, saya pakai segitiga kecil ni, boleh? Nak tengok segitiga kecil, saya keluar segitiga kecil tu. Begitu segitiga kecil tu duduk, nampak? Berapa sini? X. Berapa sini? 34. Berapa sini? 66. Boleh tak kita cari X? Dah boleh dah. Sebab ada orang dalam dua, dua orang dalam, seorang kat luar. Apa formula kita? 66 tolak 34, dapat 32. Masih kena ingat tu. Ha, yang mana tak tahu. Ini segitiga. Dalam topik bulatan. Penggunaan dia. Eh? Segitiga ni dua lah macam mana pun. Tak kisahlah bentuk dia macam mana pun. Asalkan ada sudut luar. Seorang sudut dalam dua. Okay. Boleh? Kita pergi nombor. Eh, nombor apa jawapan tadi? 32. 32 je. Ha, okay. Kita pergi nombor 5 pula. Tarik, tarik, tarik sikit. Kamu nampak soalan ni? Eh. Nombor lima Nombor lima dengan nombor enam lah tengok dulu kan? Dia dah masuk sampai sembilan, sepuluh nanti Dia satu-satu, buku ni bagus ni, dia susun cantik Satu, satu okay. Sini eh, ya, nampak? Ha? Nombor lima Nombor lima Okey, nombor lima kat sini, Kita tengok gambaran dia Rajah dalam raja PQR ialah tangent. Yang penting tangent dulu. Tak tangent sebab SPM pasal tangent, boundary pasal sudut dalam. Okey. Pada titik Q S U T ialah pada lilitan bulatan. Jadi kat sini kamu nampak tangent jumpa segi tiga. Tangent jumpa segi tiga. Ah, dia guna apa? Cross cross. Ha, cross macam mana? Ni Y. Cross belah sini. Sini Y. Uh, macam tu. Okay. Macam mana nak cari? Okay. Sekarang kita tengok apa lagi dia bagi. Dia bagi pula tiba-tiba ada kat atas ni. Apa guna dia? Segi tiga campur segi tiga, segi empat jadi. Segi empat formula lagi. Ini kita panggil dia segi empat kitaran. Yang mana ada sebuah segi empat yang menyentuh semua lilitan bulatan. Apa formula dia? sudut depan-depan mesti jumlah dia adalah 180. puluh depan-depan. Sudut bertentangan namanya jumlah dia adalah 180 kat situ. Nampak? Dan satu lagi sudut ni kalau dia masuk, dia pergi, dia keluar, nilai dia sama. Kan? Ha? Contoh kat sini, kita ada satu bulatan ada satu segi empat. Kemudian kita ada sudut dua kat sini. Okey. Ha, nah, kalau segi tiga tadi dia kena hasil tambah. Segi empat tak dia lagi dahsyat. Yang ini A dia pergi dia keluar toing dia keluar. Dia terus sini A juga. Nilai dia sama. Okey. Ha, nah, ini kita formula untuk apa? Segi empat kitaran. Ha? Ada macam tu kalau macam tu 110 sama dengan y. Ini bukan, ini bukan sudut dua dia. Dia kena straight tegak nampak. Ini bengkok. Cerita lain. Tak boleh. Tapi kita boleh guna apa? Yang bertentangan. 110 bertentangan kat sini adalah apa? 70. Sebab apa? Bertentangan mesti 180. Dapatlah cari Y. Berapa Y kita? Y sama dengan 180 tolak 70 tolak 35 dapatlah jawapan kita berapa Lapan puluh lima, tujuh puluh lima. Ah tujuh, tuju, eh, tujuh, tujuh lima. Tujuh eh? lima, tujuh puluh lima. Senang, senang pulak cikgu. Saya ah, tengok. Memang senang, memang senang saya buat. Tapi supaya kamu bila kamu nampak senang, exam nanti, kan? Saya nak apa? tiba-tiba kamu dapat soalan yang seakan akan macam ni. akan memberikan sedikit keyakinan kepada kamu untuk jawab sebanyak 60% untuk jawab. Untuk jawab je. Sebab bila kita yakin nak jawab, insya-Allah. Insya-Allah macam-macam akan tolong. Kan? Ha, macam-macam ha, semangat datang, Allah pun akan bantu. Malaikat kat sebelah tu set bisik jawapan. Syaitan je datang, bukan, bukan. <laughs> Jaga. Kamu kena tahu beza tau antara bisikan-bisikan syaitan ni kena tahu. Ha, kira pun nak dia kata salah tu. nak ha, mengarut ha, ha. kadang, kadang. kena ingat. was-was ha, tu walaupun dalam exam pun hati-hati. Okey. Habis dah tazkirah hari ni, sambung soalan nombor 6. Okey. Nombor 6. Dalam raja ABC ialah tangen kepada bulatan. Tangen lagi. No, tangen ni lagi best sampai keluar ni, sampai tangkap sampai tembus sini terus. Ha. Huh. Baiknya bagi tangen. Okey. Tangen Jumpa dengan segi tiga. Okey, segi tiga nampak. Apa yang kamu cam dekat segi tiga ni? Kita perkenalkan lagi satu formula iaitu segi tiga dalam semi bulatan. Kalau dia lalu titik tu maksudnya apa? Dia segi tiga dalam separuh bulatan kita panggil dia. Segi tiga yang tapaknya adalah diameter. Otomatik dia punya sudut kat sini adalah 90 darjah. Letaklah kat mana pun. Sekecil mana, sebesar mana, dia tetap 90. Ada pelajar cikgu, dia try buat. Dia, dia cuba buat. Dia cuba nak nak, nak apa, bangkang kat cerita. Dia, dia buat sekecil-kecilnya. Sekecil-kecil ni. Nampak? Kan? Tetap kalau kamu tengok betul-betul sudut ni 90. Tetap 90. Dia tak boleh buat apa. Dah memang macam tu. Hukum yang Uh, apa dikaji oleh orang dulu-dulu lama benda ni buat kita goras pun fikir benda ni dah apa formula 90 darjah okey cari nilai y sudah y kat sini macam mana nak cari ni okey yang nah, kita tengok cerita dia bila kita tahu sini 36 sini 90 kita akan tahu benda kat sini Okey. Ah bila kita tahu, kita tahu boleh sini. Benda kat sini siapa? Benda kat sini kita akan tahu benda kat sini jangan cerita lah. Crossing, crossing. Crossing. Ha, crossing apa? 36 ni. Okay. Jadi yang ini apa? 90 tolak 36. 90 tolak 36, 54. Okay. Siapa dah boleh dapat Y? Siapa <laughs> boleh dapat Y? Macam mana dapat Y? Siapa dapat? Siapa yang dapat? saya ada ke 180 tolak 54 untuk saya dapatkan sudut di BDC lepas tu 180 tolak yang sudut tu iaitu 126 tolak 36 akan dapat 18 Okay, bagus bagus ok ingat tak yang ni siapa tadi datang <laughs> ni datang ni paling kurang ajar tau dalam soalan ni datang ni sini apa Y sini 54. Sini 36. Ha, jawapan kamu tadi betul Sapuan. Tapi kalau kamu ingat ni, dia tolong banyak. Lagi dahsyat jawapan. 54 tolak 36. Berapa? 15. Ha, formula segitiga tu. Ha, ingat betul-betul. Kan? Dahsyat. Formula segitiga ni dahsyat. Sangat dahsyat. Kan? Dahsyat formula segitiga ni. Duduklah kat mana pun. Boleh, boleh eh? Aa, okay okey. Saya lupa cerita tadi yang a uh, kawan awak cerita sapuan cerita tadi. Uh, sapuan guna segitiga kecil ni kan sapuan? Ya, yeah, cikgu. Okey, segitiga kecil ni cari sini dulu. 180 tolak dengan 54 dapat 126. Jadi kita boleh guna 180 tolak ni tolak ni dapat ni betul. Kan? Aa, tapi kena ingat kalau kamu tahu segitiga ni dahsyat oh dia tolong. Kan? Ha, menggigil kawan aku tengok. Ui cepatnya kau kira. Kau dah pernah buat soalan ni ke? Pernah, pernah buat. Pernah buat. Aku je kan. Okey. Itu contoh. Kita terus pergi nombor tujuh. Boleh ni? Boleh eh? Yang lain boleh ke? Ni eh? Yeah. Boleh tak? Boleh. Tak boleh tanya je terus. Yang risau. Nombor tujuh. Saya tarik eh. Turun. Ha, tengok. Tengok bentuk dia. Bentuk dia. Bentuk dia kena cam. Ada roket? Ada roket sini. Tengok. Ini kita dah masuk pada bahagian dua tangent. Nampak? A, B, A, C ialah tangent. Dua-dua tangent. Seorang jumpa kat sini, seorang jumpa kat sini. Bila dua tangent, dia ada formula special pasal dua tangent. Ha, dia tak boleh buat apa. Ha? Dalam bulatan ni, dia ada semua benda dah. Orang dah kaji lama dah. Orang dah kaji lama dah. Ha? Dia buatlah macam mana pun. Kalau berlaku dua tangent, buatlah macam mana pun. Bentuk dia macam mana, jadilah cerita, tak kisahlah. Ha, dua tangent. Sudut yang kat luar ni dengan sudut di pusat ni, kan dia macam segi empat kitaran. Ingat tadi segi empat kitaran. Apa konsep dia? Sudut bertentangan ni mesti 180. Ha, jumlah dia mesti 180. Itu formula. Buatlah macam mana pun. Kamu ambil pergi lukis ni ke buat ukurlah sudut. Tak boleh buat apa dah. Memang itu hukum dia. Kan? Jadi kalau sini 58 sini berapa? terus kita dapat situ. Berapa kita dapat? 122. Eh betulkah? betul tak? 122. Tu kan? Betul. Ha, betul. Berapa x? Ini kita panggil sudut di pusat sudut kelilitan bahagi 2. Terus dapat jawapan kat sini adalah 61. Siap. Paling ha, senang je. Tapi kalau tak tahu menangis buat soalan ni. Kalau tak tahu formula ni. Huh. Ha, ada yang pecah dua ni. Uh, belah dua lagi. Macam-macam jadi. Kan? Ada ada pelajar buat belah dua. Cikgu kita belah dua ni. Belah dua dapat 90 sini. 90 sini. 90 sini, 90 sini. dapat sini pula. Ha, panjang cerita ni. Ha, dia kena ingat formula ni. Kan? Eh? Apabila dua tangent bertemu, maka sudut di pusat dan sudut kat luar tangent ni, tempat pertemuan tangent tu, nilai dia, jumlah dia mesti 180 darjah. Kalau orang tanya kenapa? Dah hukum dia macam tu. <laughs> Jangan komplain. Kalau dia suruh cerita, panjang cerita dia. Kita boleh belah dua, kita boleh buat sini 90 sini 90. Bila sini 90, sini 90, segi empat 360. 360 tolak 160, 160 juga. Panjang cerita dia. Kan? Jadi untuk hukum, orang dulu-dulu dah kaji, kita terima gunakan sebaiknya. Nanti. Nombor 8. Nombor 8. Eh? Terus. Nombor 8. Soalan. Okey. Nombor 8, dalam raja PRS ialah tangent kepada bulatan titik R. Pada titik R. Ini tangent ni senang soalan ni. Ha, dah dapat idea lah nampak. Tangent segitiga. Jadi dia ada cross-cross. Dia ada crossing. Bila dia crossing, sini Y, sini pun Y. Nampak? Dia cross. Kemudian, dia kata, ini segitiga kaki sama. Nampak? Bila segi tiga kaki sama, 34 ni pun boleh pergi sini. Ini cross. Ini Y, ini pun Y. Ha, jadi sekarang ni dah banyak cara boleh buat. Tak tahu macam-macam cara boleh buat dah. Nampak? Yang penting, buatlah macam mana pun. Formula dia sama. Iaitu 180 sama dengan Y campur Y. 2Y campur dengan 34. Biasanya yang terbaik adalah buat kesempatan dapatlah cari y kita 180 tolak 34 dapat 146 jadi Y dapat 146 bahagi 2, 73. Ha, macam tu. Dia faham kan? Eh? dia, yang penting tu kamu faham. Nampak yang segitiga cross. cross. Ha, dia cross. Okey. Pergi okay, seterusnya. Nombor sembilan pula. Sembilan, sembilan mana? Okey, sini kau. Sembilan. Ha, ada bukan tak ada yang susah nanti kita tengok. Eh. Kan saya pun kadang, -kadang buat soalan bulatan ni kena termenung kejap tengok. Kan? Ha, terlupa formula. Bukan terlupa formula. Banyak formula. Dan kalau tak kan payah nak ingat. Kan? Ha, payah macam-macam. Dia bercampur. Oh, itu baru mat je. Kan? Kamu bagilah macam-macam fizik, kimia, agama macam-macam lah kalau tak kena pandai-pandai lah pelan, pelan eh. Dalam rajah PQR lah tangent. Ini tangent dia jumpa mamat ni. Ha, bila dia jumpa mamat ni dia pergi kat mana? Dia pergi kat pusat dulu. Dia pergi kat pusat ni automatik dia jadi apa? 90 darjah. Sebab segitiga tak ada. Dia tak jumpa segitiga. Tak tak tak, tak jumpa. sebab tak ada segitiga. Kan? Jadi sini Dapat terus kita tahu Kalau 90 dapat cari kat sini Berapa Nampak Jadi 90 Tolak dengan 46 Dapat kat sini adalah 44 darjah Dan kamu tengok yang ini dalam Form 3 ha, Form belajar belatang Form 3 pun form 2 Saya pun tak ingat ha. Ni butterfly Butterfly Eh, ah, eh ni Lebih kurang lah Macam Uh, muka apa tu? Uh, Spiderman eh? Uh, Spiderman lebih kurang uh. Sini dengan sini, sah? Me. Nampak? Jadi, sini dengan sini, sama. Jadi, jawapan kita, Y adalah 44. Terus dapat. Formula apa kita pakai? Satu je. Naik, 90 darjah. Tangent jumpa pusat T. Kamu tengok pun tahu. Bentuk dia memang 90 darjah. Okay. Nombor 9. Nombor 10. Terus pergi 10 eh. Ha jadi saya boleh bagi kamu rehat eh bagi kamu rehat bagi saya rehat. <laughs> saya rehat kejap kamu cuba ke soalan eh. Okey. Nombor 10. Rajah menunjukkan bulatan STU dengan pusat O. PQR adalah tangent. Oh yang ni dia dah bagi tahu. Tangent Rajah? Dia dah bagi tahu. Sama kasih. Dan cari nilai x. Okey tak apa. Kita tengok apa yang dia bagi dulu. Ha ah, tengok boleh bagi, bagi. Dia bagi kat situ 36 dia bagi. Kan eh, kamu tengok. Ini pusat the best. Kalau pusat paling best sekali. Kalau sini 36, sini pun 36. Kalau sini 36, sini pun 36. Kalau sini 36, sini pun 36. Habis dia pusing 36. settle. Nampak? Jadi macam mana? Boleh, macam tu cik. Ha? Macam mana dia boleh main jadi macam tu cikgu? Ha, yang bawah ni dia pakai yang ni. Yang ni. 36 dengan 36 ni pakai yang ni. Popular macam ni. mana bawah. Macam mana bawah dia dapat 36? 36 ni kite center. Yang tadi. Mula-mula ni. Segi tiga kaki sama. Ingat? Oh. Ha, ni dengan ni sama. Nampak? Nampak, nampak cik. Ha. Jadi, kita nak macam mana nak cari apa ni, apa ni, apa ni? macam mana kita nak cari x? Okey, macam-macam cara boleh buat nak cari x. Kita yang penting kita kena dapatkan center dia dulu. Berapa mamak ni center kat situ. Okey. Nak cari center, cari kat dalam ni pun boleh, nak cari center pun boleh. Nampak? Ini macam-macam boleh buat ni banyak benda. Yang saya nampak kat tengah ni adalah 72. Okey, kenapa dia 72? Sangat penting. Kenapa mamak dia 72? Kan? Macam-macam boleh buat. Kalau ikut yang saya ajar kamu tadi, ni campur ni dapat ni, betul tak? Tambah dalam, dapat luar satu. Itu dua boleh. Satu lagi saya gunakan apa? Segitiga uh, sudut di, lilitan sudut di pusat. Dua kali ganda. Macam-macam boleh buat. Berpusing-pusing soalan. Kan? Jadi selalu sini 372. Berapa sini? Sini kita akan dapat 18. Cuba tengok ini banyak jalan kerja, pusing-pusing. Asalkan kamu dapat ya 36, 36, 36, 36, 36, 36 kamu terdapat. Dapat. Terus dapat. Tapi key yang pertama sebenarnya dia dia silap ni, dia, dia letak. Sepatutnya dia tak bagi yang ni. Sepatutnya dalam soalan tangent, dia tak boleh bagi 90. Dia kena anggap pelajar tu kena tahu benda tu adalah tangent jumpa pusat 90. Okey. Boleh? Boleh eh? Ha tengok nombor 11. Ha, nombor 11. Okey, saya tarik. Okey, yang ni saya nak kamu cuba dulu kejap. Ini melibatkan apa nampak? Ada tangent, ada segi empat kitaran. Ada segi empat kitaran. Tadi kita dah buat revision sikit pasal segi empat kitaran. Cuba, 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 cuba. Ha, dapat bagi tahu. Ha, boleh chat saya pun tak apa. boleh Boleh. Tak ada masalah. Siapa yang dah siap? Siapa yang dah sampai nombor apa dah? Saya sampai 22. <laughs> Tentang-tentang soalan senang kan. Laju. Cantik. Terbaik. Nurin boleh Nurin? Boleh. Ya. Yeah. Oh, saya tengok Nurin ni saya saya teringat cerita mula-mula Nurin masuk dulu. Uh, saya salah saya call kawan saya tau. Saya call kawan saya saya tanya, uh, ada nak anak nama Nurin tak? Dia kata tak ada. Dia kata, tapi saya ada student nama Nurin. Dia kata, Kenapa dengan aku kata nama ayah kamu sama dengan nama kawan saya dengan nama atuk sekali. <laughs> saya tu call dia. Oi, sebab dia kawan baik saya. Pada sekolah, pada sekolah apa? Uh, menengah sekali. Kan? sama dengan ayah Patin juga. Sama. Kami satu kelas ni daripada form 3 untuk pengetahuan Patin juga. <laughs> kan? Oh tapi dengan ayah patin saya point 1, point 2, point 3. Fuh lama Point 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 Dapat eh? Okey. Tengok eh nombor 11 eh? kan. Okay. nombor 11. Tengok. Dalam rajah ATS ialah tangent tengok. Bila dia cerita pasal tangent saja. Ha nampak. Terus kita dia mana segi 3? Tak jumpa, tak ada segi tiga cikgu. Macam mana nak buat ni? Eh? Ha, patutnya tangent ada segi tiga. Okey, tak apa kita tengok ada segi empat. Bila segi empat terus kita dapat tahu sini cerita dia apa. Kenapa? dalam segi empat kitaran sudut bertentangan ni dia mesti apa dia mesti 180 Dia kat sini 70 ini 110 sekarang dah dapat dah x Siapa dapat tangkap x terus kamu ingat segi tiga formula segi tiga apa dalam ada dua orang dua orang <laughs> nampak dalam dua orang luar seorang apa formula kita nak dapat x terus kamu ambil x sama dengan boleh ambil 110 Tolak 65. Dapat terus jawapan. Kan? Ha? Dapat terus jawapan. Dapat berapa tu? 50. 5. Eh? Betul ke? 45. 45. Okay. A. Ha. Tu dapat. Eh? 45 ha. tu. Tu dapat. Kita pakai formula segi 3 tadi. Sebab tu formula segi 3 tu sangat penting ni. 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 ni luar dalam ni sangat penting. Banyak banyak tolonglah dalam topik bulatan dia sangat tolong. Okey? Tengok. Cara lain lagi cik. Cara lain, cara lain, cara lain boleh, cara lain dia pulang pelanah ni pergi cari ni dulu. <laughs> ini 70. Ha, sama dapat X juga. Tu je. Okey. Ha, sebab dia tak boleh guna tangent tu sebab dia uh, apa? Dia tak ada segitiga. Ha, tangent tu dia dengan segitiga yang hebat. Ha, tak ada segitiga dia tengok jap lah terbenung. Ha. Dia guna segi empat kat sini. Okay. Boleh? Boleh cik. Ya. Yeah. Okay, so, Okay. Nombor dua belas. Tengok dua belas. Dua belas, dua belas, dua belas. Dua belas naik. Okay. Dua belas. Nombor 12 kat sini dalam raja TUS ialah tangent kepada bulatan. Ha. Nampak ada jumpa pula kat tepi ni tangent. Ini ada segi tiga. Segi tiga pula dia bagi tahu apa? Ada sama kaki sama. Jadi kat sini kat sini apa? 30 nampak. Bila sini 30 kita akan tahu sini. Nampak segi tiga dengan tangent. Cross, cross. 30, cross ke sini. 30. Okay. Ha, bila kita dapat 30 kat sini, boleh tak kita cari kat mana pula? Kita boleh dapat dia punya kaki dia. Hmm. Kaki dia pun boleh dapat lah. Okay, berapa kaki dia? 180 tolak 30 bahagi 2. Ha, 180 semua tolak 30. Balance dia bahagi 2. Sebab apa? Sama besar. Kaki sama. Segitiga kita sama besar kaki dia. Jadi kita akan dapat eh, sini 150 jadi 75. Dekat sini 75. Sini pun 75. Okay. Ha, jadi apa kita dapat kat sini? Nak cari X. Nak cari X. Macam ni dah boleh dapat. Lah. 75 tolak 30. Kalau pakai konsep segitiga tadi. Yeah? 75 tolak 30 akan dapat 45 jawapan kita. Ataupun kamu nak cari sini dulu boleh. Ha, 75. Sini kita akan dapat. Ha, uh, berapa? 75. 105. Ha, boleh tak? Eh? 105. 30. X. Eh, ha, tolak. Lah. 180. Tolak 105. Kemudian. Tolak 30 dapat jawapan sama. Dia tak boleh lari. Jawapan tak boleh lari formula apa pun kita pakai jawapan tetap sama 45 Berapa? Ada soalan? Tengok ID yang kaki-kaki dia dekat V VU dengan VW ke? Apa cik? Kaki dia bila kita buat segi tiga, kaki sama. Ini ini dia tanda ni kan? Tanda ni kan betul tak? Ha, ya cikgu. Ha kalau tanda ni kalau tak tangan Letak tangan. Bila kau letak tangan, tak kasut sini. Ini eh, kaki. Eh, sini ada kepala. Ha, boleh? Bila letak sini, kau akan nampak. Kamu, tapi janganlah buat macam ni lah. Like, Bayang-bayang. Tempat yang kita letak tu maksudnya tangan ni. bukan 10. kalau situ 30, situ pun 30. Atas dia 120 ke? Kalau mana? Sini 30. Ha. Okay. Tak yang tepi, tepi tu 30 kan cikgu? Yang kaki sini. tu belah kiri. Ha. Tak, tak boleh. Sebab ini kepala. Nampak tengok tengah ada tangan. Tangan, tangan, kaki, kaki. Ini kepalanya. Ha, kaki dua ni tak ada. Dia seolah-olah yang ni X, ni X juga. Ha, dia tak yang dia bagi dalam soalan tu, cikgu. Apa? Yang dia bagi kat soalan yang dia ada tiga. VW dengan VU sama maksudnya ini. Sama panjang. Bila sama panjang, menunjukkan ini kaki sama. Jadi garisan ni dengan garisan ni menghasilkan kaki yang sama macam tu. Nampak? Dia tengah loading lagi. Loading loading loading. Tengok dulu. Ingat eh 30 dia kat sini bawah ni eh. Dia mana datang 30 kat atas 75 tu. Tiga puluh mana? Dia kan, dia kan soalan asal dia ada tiga puluh dekat W tu Dekat W eh Bukan, ada anak panah Dekat W tu ada anak panah, Israq tengok Saya besarkan Ah, dia bukan oh, sini. Oh, yang tu. Jangan <laughs> silap. Tengok betul. Nampak? Oh nampak cikgu. Ha silap tengok habis ha. bukan sini kan. Eh? Dia dekat sini. Oh habis kal kalau, kat kat situ 30. Ha tu saya cross tu. So. Ingat tak segitiga kita. Oh dia boleh cross. Ha cross pergi sini. Ni cross ya pergi sini. Oh lepas tu boleh ah cikgu cari bawah kaki ha, dia tu. Ha, ha dah dapat kepala, dapatlah cari kaki dia. Kaki dia kita dapat 70. 5 Oh, okey cikgu faham, faham. Boleh? Okey. Kita pergi eh. So kita pergi terus. Soalan nombor 13 ni soalan pasia tapi dah lama ni 2000 berapa ni? 5. Oh 2005 nak syak masa 2005 tu wai topik bulatan kalau kamu tanya siapa 2005 antara topik killer juga eh okey nombor 13 Pesalkan soalan ni sikit. Ha, nampak cantik sikit. Okay. Nombor tiga belas kalau kamu tengok kat sini. Jangan tengok ni kan. Kalau tengok soalan tu tengok soalan boleh eh. Tengok ni lebih kurang je sebab tak clear sangat saya punya ni. Kertas. Dalam raja PQR ialah tangent kepada bulatan pada titik Q. Yang ini dah senang lah soalan pasti ni. Bila kita jumpa tangent, tangent jumpa segi tiga. Nampak? Ha, bila tangent jumpa segi tiga, yang ini akan cross masuk ni, akan masuk ke sini. Jadi sini adalah 64. Ha. Okay. Kemudian dia bagi apa? Diberi panjang lengkok QS panjang lengkok KS adalah sama dengan panjang lengkok ST. Panjang lengkok ni dengan panjang lengkok ni sama, dia konsep dia macam segi tiga kaki sama juga. Nampak? Dia boleh masuk ke dalam cing, cing, <tongan> macam tangan tadi kan. tangan. Sama konsep dia? Kalau panjang lengkok sama, sama panjang ni sama. Perentas dia sama. Kan? Okay? Jadi kalau segitiga kaki okay, sama kalau sini 64 sini pun 64. Nampak. Jadi dah boleh cari x dah. Berapa dapat x? Jadi okay. kat sini kita akan dapat 180 tolak dengan 64 tolak dengan 64. Okey. Jadi kita akan dapat kat situ berapa? 52. Ha, tekan glitter. Awak faham? Okey. Ada ha, kelebihan dia bila kamu dah biasa, saya nak apa? Bukan apa? Saya nak buat banyak-banyak soalan dah, soalan yang ni juga kurang compared soalan yang lebih kurang ni. Saya nak kamu dalam exam nanti tiba-tiba kamu tengok soalan tu kamu rasa macam dah pernah buat. Itu saja tujuan kita buat latihan banyak-banyak. Okey? Nombor 14. Ah, ha, nombor 14. Dalam raja RSV ialah tangent kepada bulatan berpusat di O. Oh, ini ada dua bersih silang dah ni. Ha, tengok. Okay. Bila berpusat, yang ni dia tak jumpa segitiga tak boleh. Ha, dia tak ada segitiga. Jadi dia jumpa apa? Pusat. Pusat adalah 90. Ha, ini 90. Eh? Okay. Cuma kamu tengok betul-betul. Bila yang ini 90, itu yang pertama. Yang kedua, dia ada bagi nombor. Nombor dia 35. Apa guna nombor ni? Kan? Eh? Guna nombor ni adalah kita panggil dia ini segi uh, sudut dililitan. Sudut dililitan eh. Kita tengok huruf dia S T U. Okey. Kawan dia adalah sudut di pusat yang ini. Nampak? Ha tengok cuba tu tulis S O U. Nampak? Dia Mak bapak dia sama. Beza sudut tu eh? Jadi apa formula kita? Sudut dia lilitan. Sudut di pusat. 2 kali ganda. Bila 2 kali ganda. 35 kali 2. Sini akan jadi 70. Sini 90. Dapatlah cari X. Jadi X sama dengan apa? 90. Tolak dengan 70. Dapat jawapan kita. 20 darjah. C oh, saya ingat kan yang ni yang lama-lama ah, rama rama tu cikgu. Ah, ni bukan merama-rama, rama-rama dia kena sampai hujung. Ah, yang ini pusat dan ini. pusat dan tengah. Dia biasanya yang tadi saya tunjuk biasanya kita akan tengok macam ni. Ah, ini tanpa persilangan. Ah, ni formula dia. Ini x. Jadi sini akan jadi 2x. Ah, ini tanpa persilangan. Kan? ini melalui melalui tengah kadang kadang orang tak pasal juga melalui tengah nah ha, ni melalui tengah nampak sama dekat konsep dia sini dengan sini sini x sini 2x nampak ah ha, dia lalu tengah tengah diameter kan satu lagi apa macam ni dia cross ah ha, dia tak kisahlah buat macam ni yang, yang sorang lagi dia cross dia macam tu sama tak cerita dia. Seorang di lilitan, seorang di pusat. Konsep dia tetap sama. Sini X, sini 2X. dua kali ganda. Tiga-tiga benda yang sama. Menggunakan konsep yang sama, bentuk dia berbeza. Ha, kau kena hati-hati. Dia trik kat situ je. Okay? Oh, faham. Okay, eh? Pergi terus. Nombor 15 pula. Ha, soalan SPM dia macam tu. Dia pusing, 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 pusing. Ha, Nombor 15. Tangent. Lagi sekali tengok tangent. Tangent. Ada segitiga. Ada segitiga nampak. Besar segitiga dia. Segitiga kalau tangent dia mesti kena tepi. Eh. Kalau tak kena tak boleh pakai. Ha, tak boleh pakai konsep yang cross-cross. Jadi kat sini 64 dia boleh pergi sini. Ha, nampak? Okay. Y sini. Jadi Y kena pergi sini. Okay, tak tak boleh buat ni. Ha, jadi nak cari Y maksudnya. Kalau kita dapat yang kat dalam ni, maka dapatlah Y. Sebab Y adalah sini, campur sini dapat Y. Dua-dua ni. -dua. Itu Y. Okay. Jadi apa kita nak buat? Apa yang kita ada? Kita ada 64. Kita ada sudut ni. Oh, pakai tadi yang buat. Ni. Dua kali ganda eh. Yang pakai ni. Dua kali ganda. Eh, okay, kalau sini 64, sini apa? 64 kali 2, 128. Nampak? Boleh tak cari tepi-tepi ni? Boleh dah. Ini kita pakai apa yang tadi? Yang mula-mula saya buat tadi. Itu eh? okay, kamu ingat ni segitiga kaki sama. Kalau sini 128. Tepi-tepi ni kita boleh buat apa? Macam mana? 180. Tolak kepalanya. 128. Bahagi 2. Okey. 180. Tolak 128. Kita akan dapat kat situ. Lima puluh dua. Lima puluh dua bahagi dua. Dua puluh enam. Jadi kat sini dua puluh enam. Kat sini pun dua puluh enam. Jadi dapatlah Y kita. Macam mana Y? Sebab Y ni dia masuk dalam. Dia sama dengan dekat T. Eh? Sebab kita pakai konsep apa? Yang cross segitiga bersilang tu. Okay. Jadi dapatlah Y sama dengan 42 campur dengan 26. Dapat jawapan 68. Boleh faham? Oh, boleh cikgu. Yang okay. ni cikgu sebut segi tiga besar saya dah ada <laughs> trigger point dah cikgu. Oh. Wow. Okey. Yang penting apa ya? Bila tangent je, dia mesti pakai dua benda je. 90 darjah dengan segi tiga. Itu je dia pusing-pusing. Kan? Okey. Kita pergi 16. Okey, Enam belas. eh. Terus eh? 16. Wah. Oh, saya jadi. Eh, soalan ni masih pernah buat lah. Tadi macam kita dah pernah buat, tapi dia bentuk dia lain sekian. Tapi saya dah bagi tahu tadi. Ha, dah kantor dah soalan, soalan ni. Yang ini tangent jumpa dengan pusat. Automatik kat sini kita tahu dah puluh apa? Okay, sekarang nak cari apa? X. Macam mana nak cari x? Ha, tengok. Soalan ni. Ya betul soalan ni. Ya. Bodoh sangat soalan ni. Ni pusat. Oh, eh, salah soalan ni. Soalan ni ada salah. Klo ni dia ubah nombor ni salah soalan ni. Pangkah pangkah. Soalan ni tak boleh buat macam ni. Ni salah buat ni dia buat. Mungkin orang yang buat ni ni clue. maksudnya soalan SPM asal okey dia pergi ubah nombor. Buah nombor salah. Kalau kamu tengok ni ni mana boleh tak boleh berlaku benda ni. Eh, sebab apa? Soalan ni sen dia, kita hanya pakai yang ini je untuk dapat jawapan. Ha. Ah, mungkin ada nombor. Salah satu nombor ni yang salah letak. Kalau sini 38, sini 38 lah. Sebab ini pusat. Kita pakai konsep yang mula-mula saya ajar kamu tadi. Segi tiga kaki sama. Jejari dengan jejari. Jadi kalau sini 38, sini pun 38. Nah ha, ni ada. tu saya kata ada something wrong kat sini sebab jawapan tak ada. Kan? Cikgu. go. Ha, ya. Yeah. Macam ni nak jadi segi tiga, cikgu, sebab saya tengok sudut dia jadi 100. 183 Eh 1.88. Ah ha, tu dia salah. Sebab saya cakap dia salah tak nombor ni. Soalan ni salah. Ah ha, sepatutnya nombor ni mungkin 50 ni salah. Sepatutnya ni, dia tak boleh ni sebab apa? Ni ni pun ada betul tak? Semua nombor ada. Tak boleh ni salah salah. Dia salah salah buat ni. Eh? Ha? Betul. Sepatutnya kalau sini 50, sini 40. Ah ha, baru boleh. Kalau 40 letak pula X eh, kat sini X eh, 40, 40 juga Tak sana Ini salah Kita tak apa Ini bukan salah uh, oh, Mungkin print salah Ataupun Dia bila dia buat clone Dia kena ubah nombor Dia ubah nombor dia tak check sikit ha? Dia lupa nak check balik Proof dia ada kesilapan Biasalah ha? Manusia yang buat <laughs> okay. ni kita abaikan soalan ni ha, uh, Dia ada something wrong kat sini Dia tak boleh, jadi soalan eh? okay. Kita terus pergi nombor 17 Okay. Nombor tujuh belas kalau kau tengok kat sini Yang ini lagi sekali kita jumpa Tangent Ada segi tiga? Tak ada segi tiga ha, Dia tak boleh pergi Dia tak boleh jumpa segi tiga eh? Dia pergi apa? Dia jumpa center Kalau jumpa center maksudnya Sembilan puluh darjah Bila sembilan puluh darjah Sini enam puluh dia boleh dapat Sini dalam ni dah ha, Nampak? Dalam ni berapa? Boleh dapat? Di dalam ni kita akan dapat 68 90 darjah. Jadi kat sini 22. Ha, nampak. Kalau sini 22, sini pun 22. Ha, sekarang kita dah boleh dapat dah. Cerita dia nak dapat x dah boleh dapat dah x. Okey. Macam mana dapat x ni? macam-macam boleh buat ni. Okey. Ha, apa idea kau dapat? Ni saya pakai, kalau saya pakai ni pergi ke tengah ni lagi. Boleh pakai campur terus pun. Tak apa. Ni kalau pakai segi tiga TQR ni maksudnya 180 tolak dengan 22 tolak dengan 22 lagi tolak dengan 90. Ha, dapat juga X. Nampak? Ha? Sebab semua dalam segi tiga mesti 180 10. Itu kalau kita pakai konsep tu lah. Okay. Jadi berapa dapat? 46 cikgu. 46 tu. 46. Boleh eh? Ha, kita tengok 2010. 2010 tengok yang ni yang menakutkan. Tangent melibatkan dua bulatan. Ha, yang ini saya target untuk tahun SPM 2021. Kan? Okey, eh kamu ah bukan bukan 2021 2000 March 22, 222. 2022 kamu. Soalan di uh, bulatan memang ramai yang target untuk tangent dua bulatan. Tak tahu lah macam mana tangent dua bulatan terpisah, bulatan cantum ini dua bulatan bercantum. Kalau saya tengok banyak buku buat tapi kalau dia tak bagi yang ini tak apa sebab ini antara yang paling uh, dahsyat juga soalan tangent dua bulatan ni. Okey, kita tengok macam mana. Dalam rajah PQRS adalah tangent pada bulatan RTU di titik R. Ni. Titik R, eh? tangent ni. Bila kita buat tangent, kita tengok titik terus kita jumpa ni. Segi tiga nampak? Bila kita jumpa segi tiga, terus kita boleh buat formula apa? Cross. Ha bila kita cross saja dua dia pergi sini dia akan duduk di sini. Okey. Bila dia bagi kat sini kita nampak dia bagi ni. Untuk apa dia bagi ni? Ha untuk kita boleh lengkapkan bulatan kita. Ha bila kita tengok dia ada kaitan ni, pak kait dia itu. Okey, ha, dapat yang ini pula. Okey, yang ini berapa kita dapat? 360 tolak dengan apa? Bulatan penuh eh. Datang penuh 360 tolak 215 tolak dengan 72. Berapa? Tekan extract tu. Apa dapat? 73. 73. Okey. Sekarang macam mana nak cari X? Kalau kamu tengok betul-betul X dia duduk pada bulatan yang kedua. Dia adalah segi empat kitaran. Nampak? Segi empat kitaran. Walaupun dia tak nampak macam segi empat tu dia Bentuk dia bukan segi tak macam segi empat sebab tu kamu kadang-kadang keliru. Apa formula kita? Sudut bertentangan dia mesti 180. Jadi automatic jawapan kita terus X adalah 107. Kenapa? Ni campur ni 180. Ni 180 73 dapatlah 107. Boleh, boleh faham ke? Dia ada hubung kait ni. Dari sini pergi sini ada jumpa ni kait lagi. Ah, ha, dia pakai kait. Kan? Ha, tapi berkait dengan formula-formula yang kita dah revise. Ha, yang tu kita dapat cam. Tapi soalan ni sebenarnya soalan yang susah. Boleh. Siapa yang dapat ke kan tadi? Ni itu saya dapat tapi saya dapat lepas saya bagi tahu lah yang segi empat kitaran. Okey okay tapi sampai sini buatlah 73 ni dapat. Ah situ dapat. Oh, kadang-kadang ada dia buat app eh, kadang-kadang dia cari kamu nak cari yang dalam segi tiga kecil ni. Oh, memang kecemalah. Kan? <laughs> eh? ah, ada kadang-kadang tengok -kadang, eh. ingat eh. Sistem dia simple je. Okey. Kalau ada dua bulatan, biasanya dia mesti kebanyakannya melibatkan segi empat kitaran segi pakitaran. Kalau tak ada pun kita boleh buat segi pakitaran ni. Nanti kita tengok kalau jumpa soalan eh. Kita pergi nombor 19. Wow. Yang ini saja teknik menebalikkan tangen. Ha, saya panggil dia menebalikkan tangen. Boleh tangen dia buat ke bawah saja dia letak ke atas. Okay. Besarkan sikit. Nampak nampak? Kadang-kadang kan -kadang, -kadang lagi dekat lagi tak clear takut Okay Mana tangent kita TUV Dekat U Ada tak segitiga Tak ada segitiga Kita nak pergi segitiga Segitiga syarat dia apa Segitiga mesti kena latent Kalau tak ada segitiga apa ada Ada pusat Bila ada pusat Automatic Kita dapat apa Sembilan Puluh Jadi sini sembilan puluh Okey. Lepas tu kalau kamu cangkut ke apa kamu tengok semula. Kan? Ha? Cangkut ke apa kamu tengok apa yang dia bagi ni? Apa yang dia bagi? Ha, dia tanya x, apa yang dia bagi? Nampak? Dia bagi 32. Kan? Ha, Okey, bila dia bagi 32 ni, kat mana kita nak guna? 24 ni kat mana? 32 ni kat mana? Okey. First kali saya dapat tengok 24 ni saya dapat guna di sini. Bila ya? Eh? Ni. Ah, ha, sudut situ. Nampak? Berapa sudut dekat situ? Ha, ini boleh pakai juga. Lah. Kan? Sebab saya tengah tengok yang Okey, yang ni je lah yang saya dapat. Ada jalan lain ya? Eh? Tak ada kan? Nah, inilah yang paling Excellent. Itu je lah. <laughs> ni je jalan yang saya dapat. Kamu dapat ada jalan lain ke? Tak ada kan? Eh? Dapat tak? Okay. Sebab kalau C24, kita boleh dapat yang ini. Dengan cara kita kira, ni 90, 24. Jadi 90 tolak dengan 24. Kita akan dapat 66. Ha, jadi bila kita letak sini 66 ini sudut x ah ha, kalau x sudut maksudnya sini dengan sini sama jadi sini 66 sini pun 66 ah ha, panjang sikit ni bila dapat sini 66 sini 32 kita akan dapat kat sini ha, dapat cerita dia okey jadi kat situ berapa tu 66 32 180 tolak dengan 66 tolak dengan 32. Saya dapat 7 Oh bukan 7. 82, betul. Tu, eh sini 82 tapi saya rasa panjang ni saya buat tak apalah eh? 82 baru kita dapat sini Dapat ke? Ya. Entah dah cikgu. Saya dapat tapi panjang. Panjang. Yang terjadi panjang. Saya tengah tengok yang kerja lain. Sekejap. Siapa dapat apa Sepuan? kan? So, hari ini saya tak dapat ibu. 19 tu pun saya tak tahu. Ya. Dia panjang sangat lah kena kerja dia Dia ada pendek sahaja, Tapi tak apalah kita buat je. Ya. Ha, nah, ni dah dapat sahaja ni. Yaitu kalau saya dapat 82 tengah ni. Saya dapat kaki dia. Kan kat sini. Kalau kamu tengok. Ni dah dapat tapi panjang sangat. Dapat kaki dia kat sini. Iaitu ini saya dapat 82. Jadi kaki dua ni adalah 180 tolak dengan 82 kemudian bahagi 2. Okey. Ini saya akan dapat 98. Kan ha, nampak dia ada hin dia tu. 98 bahagi 2 Empat puluh sembilan Ini empat puluh sembilan Kalau empat puluh sembilan tu rapat eh aku empat puluh satu sebab dia tinggi sembilan puluh kalau empat puluh sembilan Haa tu lah tu empat puluh satu tapi panjang lah setia dia Panjang saya tak dapat lah panjang pendek. Sepatutnya soalan SPM dia tak boleh panjang macam ni. Dia pendek je. Tapi saya tak dapat tangkap lah pendek dia kat mana. Memang dia guna panjang sikit kot. Eh? Saya tengok sekali lagi. Sekali lagi saya rasa sama kot. Kalau saya buat sekali kedua tiba-tiba rasa -tiba, dia dapat. Ha. Ha, panjang sikit ni. Baik ya. Ambil kes mula. Okey. Tu ada pusat dia. Kemudian dia pergi dekat S. Masalahnya S ni sini sikit. Okey, ini T. Ini ada 24. Okey, yang ini S. Kemudian dia bagi ada sini. Yang ini X kita. So, yang ini 32. Okey. Ini a uh, saya buat macam ni baru saya nampak cerita dia. Okey. Ini jumpa dengan tangent, ini dah memang 90 darjah kan. Ha? Cuma kat sini dia ada satu benda kita panggil dia cross kan. Ha? Ni silang. Bila silang ni dia bentuklah macam mana pun segitiga dia. Segitiga dia ni. Formula dia simple je yang mana? Ini, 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 ini. A B C D. Nampak? Formula dia adalah A campur B sama dengan C campur D. Itu formula dia. Untuk segitiga, buatlah macam mana. Kamu pangkahlah macam mana pun. Buatlah. Kamu akan dapat. Ha, ni. Okay. Ha, salah satu cek uh, teknik yang nak cepatkan sikit je. Tak cepat banyak pun. Sikit je. Ha, ini formula. Bila dia ke balik, baru saya dapat nombor dia. Antara teknik kan. Eh? Okey, Jadi kalau sini 24, sini 90. 90 campur 24. Kan? Ha? 90 campur 24 berapa? 90. 114, 114, 114. itu. 114. Ha, jadi yang ini. Dua-dua ni pun 114. Jadi 114 tolak 32. Kita akan dapat sini sama juga. Dapat cepat sikit ke sini 82. Ha, setambah ni hasil depan ni mesti sama. Buatlah macam mana pun. Asalkan ada garis yang bersilang. Okay. Ha, bila dapat kepala ni, baru kita cari kaki dia. Ha, dapat kaki, cari kaki dia. Sebab bila dapat kepala, 82. Ha, maka dapat cari kaki dia. Kaki dia 180, tolak 82. Okay, per dengan 2. Jadi kita akan dapat jawapan kat situ. 49 yang saya buat tadi. Ha, so dapat kat sini 49 tu. 49, sini pun 49 jugalah tapi tak penting tak tak penting untuk cari x pun. Dapat 49 dapatlah x. Iaitu x adalah apa? 90 tolak 49 dapat sama dengan 41. Sebab tu dia sebab itu tadi dia panjang sikit. Kan? Ha? Dia ada benda yang dia guna. Ini salah satunya kita lupa ini form 2 ke? Ha, dalam topik garis selari pun ada kan? Ha, segitiga. Segitiga jumpa segitiga. Tak kisahlah segitiga macam mana pun. Dia jumpa hasil tambah ni dengan hasil tambah ni mesti sama. Okay. Tak nampak tu. Oi, dahsyat soalan dia. Okay. Tengok soalan nombor 20. 20 pun tak dapat siapa? Oh. Dah dapat dah. Oh, dah dapat dah. <laughs> 20 dah dapat dah cantik. Okay. Untuk 20 pula, bila dia bagi tangent sama, dia bagi tangent. Automatic kita dapat sini 90. Okay. Bila sini 90. Kita akan dapat sudut sini. Selah ni. Kan ha, sebab apa? Sini sebelah sini pun 90 juga. Jadi kat sini kita akan dapat 25. Bila sini 25. Sini pun 25. Ha, segi tiga kaki sama. Cake. They share cake. 25, 25. 50 kat sini. 50 berapa kat sini tengah-tengah? 180 50 dapatlah 130. Soalan minta T O U. Boleh. Macam mana? Boleh cikgu. 60. Yang ni yang ni okey cikgu. Ha ni okey. Ini memang seorang kita jumpa. Banyak banyak soalan kata banyak-banyak banyak soalan yang kita buat adalah satu yang dahsyat tanya. Eh? Ah ha, tapi bawah Ada banyak lagi. Sabar. Banyak lagi. Berlama aku bagi soalan ni. Ha. Nanti kau try lah. Jawapan saya tak bagi tak jawapan? Maksud saya tak bagi jawapan lah. Oh, lupa bagi jawapan tak apa. Nombor 21. Terus eh. Nombor 21. Ha, dia mesti silang lagi kan. Okay, tengok. <coughs> tengok tangent dulu. Yang ni senang lagi sebab ada tangent. Bila tangent dia jumpa segi tiga. Dia kalau tangent jumpa segi tiga ni memang dia tolong banyak. Banyak benda dia tolong tangent jumpa segi tiga. Okay. Yang mana tangent jumpa segi tiga. Kalau ini X. Kalau yang ini kat sini ni adalah X. Maka dia cross masuk sini pun X. Semua ni eh. Semua ni adalah X. Okay. Idea dah dapat. Sekarang ni macam mana nak selesaikan dia. Kemudian kita tengok apa dia bagi pula. Dia bagi ada sudut. Ini macam soalan tadi ni. Lebih kurang, lebih kurang dia bagi ni. 80 dia bagi tengah. Dah siap. 80 dia bagi. siap dah. Kalau sini 80. Maksudnya sini. Kita buat segitiga kaki sama. 80. Jadi 180. Tolak 80 bahagi 2. 100 bahagi 2, 50, 50. Jadi okay, kamu akan dapat sini 50. Sebelah dah dapat lah. 50. Okey. Nah, yang belum dapat mana? Ada sebelah lagi tak dapat. Sebelah lagi belum dapat. Kalau sini 50, sini berapa? 30. Boleh nampak ke? 30. Puluh. Kalau sini tiga puluh Sini berapa Sini pun Tiga puluh okay. ha, Sekarang kita kena selesaikan Siapakah kadir Satu lapan puluh Okey seorang lagi tak dapat Lupa pula seorang lagi ha, Sini berapa Sini Kamu akan dapat Empat puluh Okey kenapa situ empat puluh Siapa dapat? Isyrak dapat tak 40 situ? Tak. Tak nampak? Okey, saya lukis gambar dia je. Eh? Kan? Sebab dia ah, ingat lagi gambar ni. Sini berapa? 80. Berapa sini? Ha, ah, gambar ni satu kali ganda. Ha, ah, sekarang dah nampak. Dua kali ganda. Oh. Nampak? Ha, baru nampak dua kali ganda. Jadi, sini akan jadi apa? Empat. Okay, puluh. Eh, mana Nurin pergi? Hilanglah. Okey. Ha, dapat empat puluh ni, dapatlah. Dapat sini tiga puluh. Sini empat puluh. Sini berapa? Seratus. Ha, Sepuluh. Siap. Okay. Kenapa 110? Jumlah semua mesti apa? 180. Nak pakai sini boleh, sini boleh, mana-mana boleh pakai. Okay. Cuma kat sini dia soalan dah makin apa? Dia dah campur aduk tau. Campur aduk apa kita ada semua tadi. Kita dah belajar tadi. Kita dah, dah, combine semua campur-campur. Kena tengok betul-betul lah. Eh? Nombor 22. Okay. Sebagai kamu fikir kejap. Boleh dapat tak? 22 dapat tadi? Siapa kan? Dapat 23 je saya tak dapat lagi Oh 22 sangkut 23 ok 22 dulu Idea dia apa? Ha, cuba tengok Ada segi tiga kaki sama ni ha, Nampak sini Ha. Jadi kita boleh dapat kaki dia Okey, kemudian yang kedua. Ada segi tiga jumpa dengan tangent sini. Ah ha, nampak. Ah ha, itu saya bagi hint dah. Cuba try. Dapat isyarat? Ah, uh, tak cikgu. Tak dapat. Dia Kamu dah gunakan 852. 52 dah guna dah. Uh, dah dah guna dah cikgu. Okey, 52 dapat apa? Uh, dapat kaki dia. Kaki dia berapa? Ah, uh, jom, eh. Kaki dia 64. 64. Di eh, sini 64, sini pun ni semua ni 60 eh? Empat. Betul? Sama kan? Maaf. Okay. Ha, ini kita pakai kaki saya keluar kawan ni merah. Merah maksudnya sini 52. Sini dengan sini kaki dia. Jadi kita boleh dapat kaki dia 180 tolak 52 bahagi 2. Ha, itu yang kawan kamu buat tadi. Dapat 64. Sini 64. Sini pun 64. Okay. Satu lagi warna biru. Itu warna biru. Kamu dah gunakan 18. Syrap. Ah ha, dah dia masuk dekat tepi x tu kan cikgu. Ha, dapat dapatlah jawapannya. 46. Ha 64 tolak dengan 18 betul. Ah ha, dah nampak 64 tolak dengan 18 dapat 46. Ah ha, dia dua tu je pakai. Boleh ke? Yang lain boleh ke? Eh okay. 23. 23 ni siapaan tak dapat ni. Ah, huh. syat ni. Dah dia, dapat ke siapa? Saya dapat 22 tapi saya tak pasti. Oh, tak pasti. Tak pasti tak apa. Ambil jangka sudutku. <laughs> Okey. Tengok apa yang kamu dapat. Ah, yang pertama. Dia bagi tahu ada tangent kan? Tangent tu guna untuk apa? Hanya digunakan untuk 90 darjah, betul? Tangent tu hanya digunakan untuk 90 darjah. X ni kecil ni. Kan? X celah ni. Celah. X. Jadi kat sini kita akan dapat yang pertama. 100 darjah. Kemudian kita tengok sudut-sudut dia bagi. Apa sudut dia bagi? Ada 48. Kan? Kemudian ada apa lagi? 12. Kemudian ada 30. Lapan ha, Matang mata dia bagi. Sudut Okay Apa yang kita boleh dapat Mula-mula Tiga puluh lapan Saya akan gunakan dulu ha, Kenapa saya guna tiga puluh lapan Tiga puluh Bukan tiga puluh Saya gunakan ni Kaki sama dulu Ni Ni Q O U Sini tiga puluh lapan Nampak Kalau sini tiga puluh lapan Maksudnya sini pun 38 jumlah tadi eh. Ya. Jadi berapa ke tengah-tengah ni? Ha, kepalanya berapa? Seratus empat. Seratus empat. Okey. Sekarang kita akan gunakan pula uh, siapa? Kita nak gunakan formula garis bersilang. Ingat formula garis bersilang tadi? Apa formula garis bersilang? Ingat tadi. A, B, C, D. Formula kita apa? A campur B. Sama dengan. C campur dengan. D. Ha, ini boleh guna untuk soalan ni. Formula garis bersilang. Okey, kat mana? Kat sini. Ha, macam tu. Kat sini kita ada, sekarang ni kita ada 104. Jadi 104 campur dengan 12. Nampak? Ha, sama juga 48 campur sudut ni. Ha, itu key dia kat situ sudut tu. Sudut tu kunci dia. Ha, tu, yang ni banyak pakai ni untuk soalan-soalan soalan yang susah. Ini eh, kita akan dapat apa formula kita 104 campur dengan 12 tolak dengan 48. Berapa dapat? Dapat 80. Ha? Lapan. Oh, 68. Ah, 68. 68. Jadi kalau 68 maksudnya berapa X? Dah agak dah jawapan kita untuk X ni. X adalah 22 betul? Kamu dapat? Siapa dapat 22? Ya, saya dapat 22. Ha, 22. Macam mana dapat 22 cikgu? 22 sebab 90. Ni 90 ni tangen jumpa dengan pusat ni 90. 90 tolak dengan 68 kita. Dapatlah 22. Yang ini dia banyak pakai ni. soalan oh. dia dah tiga soalan dah saya rasa kita jumpa tadi. Soalan yang hampir-hampir samalah melibatkan benda ni. Melibatkan apa? Garis bersilang. Pakai okay, benda ni. Kan? Ha? Ha, tapi saya rasa siapa yang dia buat satu, satu kot. Siapa buat salah satu, satu kan? Tengah ni, sini. Ha, -ha ni. saya buat satu, -satu sebab ha, saya betul. tak tahu. Ha. Okay. Ha, buat satu satu boleh. Sudut bersilang pun boleh. Sudut bersilang ni tolong banyak. Dia ada beberapa yang tadi segi tiga. Ha, segi tiga tu pun tolong banyak. Ini sudut bersilang pun tolong banyak. Ha, semua tu akan benda-benda yang akan banyak membantu kita dalam buat soalan. Okay. Sebenarnya sudut yang ini konsep ni dia lebih kurang sama dengan konsep segitiga yang asal tu sama kan sebab sudut ni dengan sudut ni sama nombor 24 yang lain kau tak dapat cakap eh ha? bagi kat mana tak faham bagi tahu ha, uh, saya boleh kita boleh sampai semua faham lah. Tapi kalau kamu uh, dah faham saya boleh teruskan aja senang eh ha? nombor 3 24 dalam rajah RS ialah tangent. Ini tangent lagi sekali jumpa pusat saja. Ah ini senang sikit. Kita akan dapat 90. Sebab apa? Kita ada 28 tu nombor dia bagi satu nombor. Ni. Bila dia bagi 28 tu maksudnya apa? Kaki sama nampak. Sini 28, sini pun 28. Sekarang kita dah boleh cari x lah sebenarnya. Dah cukup lah untuk cari x. Okey. Ha, kalau nak guna dah, dah boleh pakai dah. Sebab apa? Kita boleh guna segitiga besar ni. Segitiga besar ni pun 180. Jadi 180, kita tolak dengan yang senang tu. Tolak dengan 90, tinggal 90. Ha, kemudian saya tolak dengan 28. Tolak dengan 28. Okay, tolak semualah. Ha, kita tolak semua lah. Sebab jumlah sudut dalam segitiga adalah 180. Jadi tinggal kat situ 56 jadi 34. Ha si. Dapat faham tak? Gambar simple je gambar dia. Boleh? Okey. Kita buat satu lagi ah, ya, satu lagi eh. Ya. Uh, satu lagi betul ke boleh kamu uh, apa? Kamu boleh try lah. Banyak ni soalan ni lebih kurang sama dia dah ulang-ulang lah. Kan? Huh? Okay. kita try satu lagi, kita tengok nombor 25. 25 dapat siapa kan? 25 saya dapat, 26 saya tak dapat. Ah, uh, hmm. baterai saya dah dapat tak? 26 tak dapat. 25 saya dapat. Tahu. 25 dapat, 26 tak dapat. Okey, 25 dulu sekejap eh. 25 SU sama dengan ni, eh, segi kaki sama. Eh? Dia bagi 72 dengan 32 kat bawah. Okey, cuma bila dia bagi tangent kat sini, ada segi tiga, dia mudah sikitlah. Ha, bila ada segi tiga, dia akan tolong kita kat mana? Kita boleh bawa benda ni 32 ni pergi sini buat bila kita pergi sini kita akan dapat 32 kat sini okey ah bila dapat 32 kat sini sini 72 kita boleh tolak 72 tolak 32 dapat 40 kat sini dah boleh dapat x dah berapa kalau sini 40 sini pun 40 kan jadi x berapa 100 iaitu 180 tolak 40 tolak empat puluh dapat seratus. Itu nombor dua puluh lima lah. Betul. dapat senang. Sepan. Okey. Nombor dua puluh enam. Nombor dua puluh enam adalah cari nilai x. Cari nilai kita tengok. Yang first kali bila dia bagi ini tangent jumpa dengan pusat sembilan puluh. Bila sembilan puluh Maksudnya kat sini kita boleh dapat. Kat sini kita akan dapat 25. Bila sini 25, ujung ni pun 25. Eh, senang aja ya, siapa? Okey. Eh? Ah, saya tak rasa cikgu tu segi tiga kaki sama. Asal. Oh ya. Yeah. <laughs> uh, yang yang eh, mula-mula sekali sebab tu formula mula-mula ni paling penting ni Radius-radius eh 25-25, 50 50 tengah-tengah akan dapat apa? 180 kita tolak dengan 90 tinggal 90 tolak dengan 50 dapat 30 x adalah 30 Okey. Ha, bolehlah sikit-sikit eh. kamu try lah ni. Okey. Ha. Boleh cuba-cuba dulu tengok ni nombor 27. Okey. Ha, 28. Ha, mana? 30 60 tolak 50 40 cikgu. Eh, 40 eh. Salah kira eh. 40 90 tolak Oh ya, yeah. 90 tolak 50, 50. <tid> 40 B uh, ah, 30 pula kan Takpelah saya salah satu lah <tid> Cikgu, eh, cikgu Ya yeah. Saya tak berhati yang 27 yang X tu cikgu 27? Ah. Oh. Tak dapat. Tak dapat. Dua pada sembilan. Kecil tu. Dua puluh tujuh. Oh dua puluh tujuh. Okay Dua puluh tujuh pakai roket. Okay. Pakai roket boleh. Pakai okay, roket cari t cari t kan cikgu mula mula. Ha, ha, lepas cari. tu kau kena cari ikut tepi dekat S tu di mana uh, ha, kan dalam tu kan ada 360 tolak 90 tolak 42 tolak 75 akan dapat 150 satu lima puluh, satu garis lurus uh, So tolak satu lima puluh, dapat 30 puluh and Kita letak dapat. tangent so, dulu Bila kita letak tangent, kita terus letak center Bila kita letak center, kita akan dapat sembilan puluh Starting kita, sebab soalan dia pasal tan, tangent, betul? Kan? Ah uh, betul je. Ah uh, lepas tu kita nak guna yang mana? Kalau nak guna 78 dia pergi atas kita akan jadi kat sini 38. Betul? Eh, 38. Salah. 39. Nampak? Okey, sekarang kita nak guna siapa pula? Kita nak guna 42. Nampak? Boleh? Bila nak guna 42? Jumlah semua 180. Dah boleh dapat dah sebenarnya. Lepas tu T tolak S dapat X ni eh, cikgu. Ha, ni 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 dah boleh pakai yang ni dah. Tak tak pakai S pun tak apa. Tak cari S pun tak apa. Boleh pakai segitiga besar dah ni. Ha, S tak pakai pun tak apa. Kalau nak cari S pula pun boleh. Tak ada masalah, boleh juga. Pakai segitiga besar ni. Segitiga besar ni 180, betul? Kan? Semua nombor ada. 180. Tolak dengan yang ni dulu. 90 tolak dengan 39 tolak dengan 42. Dapat terus X. Ha. Okay. Nak lagi canggih, tolak nombor belakang je. 9. Oh tak boleh. belakang ada dua ekor. Oh, tak boleh? Boleh. Uh, boleh cik. Ha, nampak lah. Boleh try lah nanti. Eh. Okay. Tak apa. Nanti saya akan uh, bagi kamu uh, dalam grup lah. Saya bagi jawapan. Kau boleh try lah check jawapan. Uh, okay. Kita okay, tengok uh, malam ni sebelum kita pening kepala, kita berhenti dulu. Kan? Right? Jadi insyaAllah kita akan jumpa lagi kan right? minggu depan. Hari Sabtu ni ebek lah. Kan? Right? Jadi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Bye right, bye. Right.